Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera pada semua. So hari ni cikgu nak sambung soalan percubaan matematik Negeri Terengganu. Eh. Okey, kita tengok soalan yang pertama. Rajah 1 menunjukkan sebuah bulatan berpusat di O. Okey, ni berpusat di O. MNP ialah garis lurus MNP Ataupun MPN ialah garis lurus berserenjang dengan OP pada titik P. Okey, diberi MN 20, 26. So, MN 26. Cik conteng sikit. Sini. MN ni 20, 26. So, uh, OP ialah 5. Okey, OP ialah 5. Okey, namakan garis MN So, garis MN ni garis perentas lah Okey, nama dia perentas Perentas Okey, apa maksud perentas? Garis yang memotong pada paksi Paksi bulatan So, dia potong macam ni Ni kita panggil perentas Ataupun kot lah C-O-R-D, kot Kalau bahasa Inggeris Okey, settle soalan A Mudah eh, kita pergi kepada soalan B Hitung jejari dalam cm bulatan itu. Okey, so dia nak jejari bulatan. Dekat sini kita tengok jejari bulatan. Okey, antara pusat okey sampai ke lilitan bulatan. Nah, yang tu paling senang. Kita nak cari jejari. Okey. So dekat sini dia dah bagi 5. So dekat sini kita boleh cari dekat sini 13 lah. Kat sini 13, sebelah sini 13 buat dia dah bagi. 26. So, nak cari jejari kan Theorem Pythagoras. Jejari. So, dekat sini 13. Dekat sini 5. Ok. So, jejari kuasa 2. Hipotenus mesti tambah eh, dua sisi yang pendek. 13 kuasa 2. Tambah dengan 5 kuasa 2. So, kita puncakan dia. Kita tekan kalkulator. 13 kuasa 2. Okey, tambah dengan 5 kuasa 2. So, kita dapat 194. 194. Jadi, kita puncakan dia. So, kita akan dapat 13.93. 13.93. Mesti dua tempat perpuluhan. Okey, untuk soalan ni 3 markah mudah. Eh? Ha, tulis perentas satu markah. Kat sini ada solution dia satu markah dan jawapan akhir satu markah. Okey settle untuk soalan yang pertama. Dua ha, 2 minit je kita jawab eh. Okey patutnya bahagian a ni uh, plus minus enam minit. So kalau boleh selesai cepat pelajar selesai cepat. Okey kita tengok soalan yang kedua. Okey tulis kontrapositif bagi implikasi berikut. So kita nak tulis kontrapositif bagi implikasi So implikasi pelajar tengok kat sini ya, eh. yang ni okay, P yang ni ialah yang ni hujung ni ialah Q. Ha, Okey. So yang ni ialah P, yang ni ialah Q. Yang tu pelajar kena tahu sebab dia ada jika maka kat sini. Ha cikgu pula senang. Okey, so untuk uh, kontrapositif kita ada formula eh. I as, eh. I A S K I S. A ini implikasi. Implikasi ni P menyebabkan Q. Kalau akas ni terbalik Q menyebabkan P. Kalau songsangan okey kita ambil daripada implikasi. Okey bukan P menyebabkan bukan Q. Dan last sekali kontrapositif kita ambil daripada akas. Bukan Q menyebabkan bukan bukan P. So, kalau cikgu tulis dekat bawah ni, ha, biar pelajar clear. So, kontrapositif yang ni, eh, bukan Q. Maksudnya, N, jikalah jika, N tak sama dengan 2. Ok, maka, ok, kita ambil kat sini. X kuasa N, ok, kalau ni ialah ungkapan kuadratik dia bukan <tongan> Minta maaf pelajar <tongan> X kuasa N bukan ungkapan kuadratik Ungkapan kuadratik Kuadratik Okey, mudah je Okey, kat sini satu markah Pelajar akan dapat satu markah So, biasakan menulis di ruang jawapan eh Okey, so yang ni sebab cikgu nak explain pada pelajar kan. So kena rujuk yang ni lah. Okey, seterusnya lengkapkan premis 2 bagi premis 2 di bawah untuk membentuk hujah deduktif yang sah dan munasabah. So sekarang ni kita nak yang sah dan munasabah. Okey. Sah ni kita tengok yang pertama dulu eh. Jika P ialah faktor bagi Q, ha, kat sini ada perkataan jika ni. Jika P ialah faktor bagi Q, maka Q boleh dibahagi tepat dengan P. So, P bukan faktor bagi Q. So, ada perkataan bukan dekat sini. Okay, bila ada perkataan bukan, dia adalah bentuk yang ketiga. Eh, bukan ni, kita bawa naik atas. Tulis dulu siap-siap bukan. Okey, sebab dia ada perkataan bukan. Okey, lepas tu yang keluar dua kali yang ni yang keluar faktor bagi q faktor bagi q so yang dah keluar ni kita pangkahlah kita potong so yang tinggal p ni buat nak atas okey p bukan okey boleh dibahagi tepat dengan p okey p bukan boleh dibahagi tepat dengan p kena tulis penuh lah. Okey, so settle untuk soalan. Soalan B. Mudah eh, ni bentuk yang ketiga. Okey, so cikgu check balik soalan ni. So, skema dia Q. Ha, tidak boleh dibahagi tepat dengan dengan skema dia macam ni. Eh. Q tidak boleh Okey, dibahagi tepat. Okey, tepat dengan P. Logik lah. takkan P bukan boleh dibahagi tepat. Bukan. Maksudnya, bukan boleh ni tidak boleh lah. Tidak boleh. So, cikgu betulkan balik. Tidak boleh. Okey, so tidak boleh. Jadi, yang ni ialah... Q. Ha, logik lah. Takkan P dengan P. Okey. So, kita sebab dekat sini kita nak jadikan dia hujah dia sah dan munasabah. Okey. Sah dan munasabah ni kalau munasabah semua kena betul lah. Eh, semua kena betul. Okey. Okey, so settle untuk soalan soalan B. Ha, minta maaf eh kalau ada pembetulan tolong komen. Seterusnya soalan C. Okey, buat satu kesimpulan umum secara induktif. Okey, secara induktif bagi urutan nombor 0.5 hinggalah 0.065 mengikut pola berikut. So, dekat sini mudah eh. Okey, biasanya kalau jumpa kat depan ni kita potong lah. Nanti kita semak je kat situ. So, nombor yang berubah kat sini kita tengok. Okey, kuasa dia. Nampak kuasa dia berubah. Bila kuasa dia berubah, dia digantikan dengan N. Maksudnya, 1 per 2 kuasa kuasa N. Okey, di mana N sama dengan, dia start dengan 1 kan. So, 1, 2, 3, 4 titik. Kena ada 3 lah. Okey, so settle untuk soalan ni 2 markah. 1 markah, 2 markah. Okey, untuk yang ni 3 markah dan jawapan akhir 4 markah. Okey, settle untuk soalan yang kedua. Kita pergi kepada soalan yang ketiga. Okey, soalan yang ketiga. Okey. Rajah 2 menunjukkan graf N dan graf N. Okey, graf M dan graf N. Okey. Nina menyatakan bahawa graf N ialah subgraf bagi M. Okey, maksudnya N ni ialah subgraf lah. Okey, bagi M. Okey, tentukan sama ada pernyataan Nina benar atau palsu. Berikan justifikasi anda. Okey, sebelum kita nak jawab soalan ni, first kali kita kena faham dulu apa dia subgraf. Okey, so kita tengok buku teks, simple subgraf okay, merupakan sebahagian eh, sebahagian atau keseluruhan suatu graf yang dilukis semula okey, tanpa mengubah kedudukan asal. Ha, ini tanpa mengubah kedudukan asal, bucu dan tepi. Okey, so kalau kita tengok contoh dalam buku teks simple eh. So, cikgu rekod balik. Tentukan sama ada rajah 1, 2, 3 dan 4 ialah subgraf bagi G. So ni graph graph G lah. Okey. So adakah rajah 1 ni sub graph bagi dia? Kita tengok E5 kat sini dan sambungan dia SP. So rajah 1 ni ialah sub graph. Maksudnya kita lukis balik graf asal tanpa mengubah mengubah kedudukan. Kalau kita tengok rajah 2. So rajah 2 dekat sini nampak kat sini S dan P ni betul lah. E5 Okey, cuma dia ada gegelung dekat sini, gegelung dekat P. Sepatutnya gegelung ni dekat Q. Dekat Q. Jadi, rajah 2 ni tidak kerana gegelung E2 bukan pada bucu Q. Okey, kita pergi kepada soalan. So soalan dekat sini, adakah uh, N ni subgraf bagi M? Tidaklah. Jawapan dia tidak. Okey, so cikgu tulis kat sini tidak aa, bagi beri justifikasi anda. So paling mudah sekali kita tengok gegelung lah. Okey, kat sini gegelung dia dekat B. Sepatutnya dia berada dekat E. Sepatutnya eh ni ni betul eh. Jadi yang ni salah. Jadi tidaklah. Tidak bagi justifikasi anda. Okey, sepatutnya Maksudnya gegelung gegelong berada di bucu I. E. Ha, mudah je. So, kat tulis kat bawah. Ha, di bucu I. E. Okey, settle dua markah. Okey, lukis satu pokok berdasarkan graf M. Okey, graf M dekat sini. Dia minta kita lukis satu pokok. Okey, kita recall balik simple. Apa maksud pokok? Ha, ini ni pokok. Pokok ialah graf. Pokok suatu graf ialah subgraf. Okey, bagi graf tersebut dengan ciri-ciri berikut. Ha, dia mesti graf mudah tanpa gegelung atau berbilang tepi. Semua bucu mesti berkait antara satu sama lain lah. Okey, so kita nak lukis. Okey, paling mudah sekali pelajar, pelajar lukis balik titik yang sama. Ha, paling mudah. So, cikgu conting kat sini. Ha. Okey, cikgu lukis kat bawah lah. Sekejap eh, cari ruangan sekejap. Okey, kat bawah tak apa. So, cikgu lukis bentuk yang sama. So, A kita ada. B kita ada. C kita ada. E kita ada. C kita ada. E kita ada. Okey. F kita ada. D kita ada. Ha, dia paling mudah sekali macam tu. Kita lukis sama bentuk macam asal tu. Okey. Lepas tu kita cantumkan dia. Paling mudah kita sekali lalu lah. Sekali harung. Okey. D kat sini eh. Cikgu buat eh. A pergi B. So B pergi C. C pergi E. Sama macam atas. Okey, E pergi F. Okey, F pergi D. Ha, sekali jalan macam tu. Macam ni, boleh. Okey, kalau pelajar ni jawapan yang pertama, maksudnya sekali jalan je. Ha, dia lalu semua titik. Okey, janji tanpa gegelung dan berbilang tepi. Okey, kalau pelajar buat, kalau kita tengok ha, skema jawapan, dia mula macam ni. Boleh juga, tak ada masalah. Okey, ada juga pelajar tak nak sambung A dengan D ni, dia nak sambung kat sini. Ha, boleh juga, tak ada masalah. Eh, yang penting tak ada gegelung dan berbilang, berbilang tepi. So, yang ni jawapan ni dua markah lah. Dua markah. Okey, so lukis graf satu markah. Tiga markah, eh. cikgu bagi markah. So, tidak ni satu reason dia satu dan lukis graf ni satu markah. Okey. So, settle soalan yang ketiga. Simple je. Okey, pergi kepada soalan yang keempat. Ziad membeli sebiji kek di kedai Secret Recipe untuk meraihkan hari lahir ibunya. Dia membayar RM108. Okey, rm ringgit bagi harga sebiji kek tersebut. Termasuk 6% cukai perkhidmatan dengan menggunakan kad kredit miliknya. Okey, ini cerita berkaitan dengan kad kredit dan cukai perkhidmatan. Okey, hitung harga sebiji kek tidak termasuk cukai perkhidmatan. So, macam mana kita nak kira? So, Okey, so 1.08 ni harga yang dah dapat diskaun. Okey, dapat diskaun 6% eh. Okey, maksudnya kalau dekat sini kalau kita nak kira, dia paling mudah sekali. Okey, 1.08 okey, tolak dengan harga uh, asal dia. Okey, harga asal kita tak tahu, x darab dengan Uh, 6% 6% ni 6% per 100 lah ha, Senang okay, Sama dengan harga asal dia So dekat sini kita nak cari harga asal dia okay, Faham cerita dia eh? okay, So sekarang ni kita nak cari harga asal dia okay, uh, Sebelum dikenakan perkhidmatan lah, Sebelum dikenakan perkhidmatan okay, Untuk soalan macam ni Ha, uh, ini just tekan kalkulator lah. Okey, kalau pak, pelajar mahir persamaan linear boleh selesaikan. Kalau pelajar tak mahir, pelajar just tekan kalkulator. Simple je. Okey, 108. Okey, kita tolak dengan. Okey, uh, berapa harga asal dia ni? Uh, X. Okey, darab dengan 6%. X ni harga asal lah. Kita tak tahu. So, kita buat bracket lah. X. So, alpha X macam tu. Okey, darab dengan 6 per 100. So, 6 per 100. Okey, tutup bracket. Okey, ada sama dengan alpha soft macam ni sama dengan. So, alpha X mana X. Okey, so kita tekan shift soft. Shift soft sekali je eh. Okey, so terus dapat harga asal dia. So, 101.89 so x ni kita dapat 1.0189 okey settle untuk soalan ni okey kalau pelajar tak clear pelajar just uh, kira semula boleh kalau kita nak semak semula pun boleh maksudnya 1.0189 ni darab dengan tax 6% ha okey kira betul tak kita dapat so cikgu darab semula Darab dengan 6%. So, 6 per 100. Okey, so cikgu dapat 6 ringgit. 6 ringgit seposin. Okey, so 6 ringgit seposin. dia punya discount dia lah. Discount dia. Okey, so harga asal dia macam ni lah. Okey, so ni discount. Bukan discount, ni sebenarnya tax perkhidmatan. Okey jadi 1.01 tambah dengan 6.5% so kita dapat harga 1.08. Clear kan? Okey settle untuk soalan 4A. Kita pergi kepada 4B. Nyatakan bayaran cukai perkhidmatan bagi kad kredit yang perlu ziat bayar dalam tempoh setahun. Ni kad kredit eh. Okey dalam tempoh setahun dan nyatakan pihak yang bertanggungjawab mengutip Cukai perkhidmatan itu. Okey. Bayaran cukai perkhidmatan. So cukai perkhidmatan. Okey. Untuk tempoh setahun. So setahun. Ada soalan di kat sini ya. Cerita. Tak ada eh. So setahun biasanya RM25 ringgit lah. RM25 ringgit. Okey, dan nyatakan pihak yang bertanggungjawab. So cukai perkhidmatan ni custom lah, cukai perkhidmatan. Perkhidmatan. Okey, jabatan custom lah. Custom. Okey, so settle dua markah. So satu markah dan dua dua markah. Clear eh, pelajar eh. Okey, kita pergi kepada soalan yang terakhir. Okey, untuk soalan percubaan negeri Tengganu. Soalan yang kelima. Rajah tiga menunjukkan sebuah segi empat selari. Okey, yang dilukis pada satu satah kartis yang mewakili kedudukan rumah zaim, sekolah, pasaraya dan stesen bas. Okey, garis lurus yang menghubungkan rumah Zaim dan sekolah ialah selari dengan paksi X. Okey, atas inilah Zaim dan sekolah selari dengan paksi paksi X. Okey, manakala garis lurus yang menghubungkan sekolah dan stesen bas. Okey, sekolah dan stesen bas adalah selari dengan garis lurus yang menghubungkan rumah Zaim dan pasar raya. Okey, dia mudah macam ni eh. Bila dia selari. Okey, so kita buat lambang macam ni lah anak panah ni. Selari. Bila selari, kecerunan dia sama. Ha, tu paling mudah sekali. So, dekat atas ni selari dengan dekat bawah. Okey, diberi persamaan garis lurus. Yang menghubungkan sekolah dan stesen bas ialah Y tambah 2X sama dengan 9. Okey, dan jarak antara pasaraya dan stesen bas. Okey, mana pasaraya dan stesen bas ialah 10 unit. Okey, so dekat sini kita tahu 10 km. 10 eh, dia dah bagi pada kita. Okey, soalan dia nyatakan koordinat bagi rumah Zaim. So, koordinat bagi rumah Zaim kita kena cari panjang dekat sini. Okey. So, cikgu nak cari panjang dia dekat sini. Okey, sebab kedudukan dia selari bermakna dekat sini 10. So, kita kena tahu dekat sini berapa eh. Okey, bila dia bagi satu persamaan pada kita. Y tambah 2X sama dengan 9. So, kalau nak cari titik kat sini, Y dia mesti kosong lah. Okey, Y kosong. So, tambah dengan 2X sama dengan 9. So, X sama dengan 9 bahagi 2. So kita dapat dekat sini um, 4.5 Ok 9 bahagi 2 4.5 So dekat sini 4. 4.5 So kalau dekat sini 10 So kita tolak lah Ok 10 Tolak dengan um, 4.5 So kita akan dapat 5.5 dekat sini 5.5 uh, So, kalau kita tengok semula. Dekat sini ialah 10. Dekat sini ialah 10. Okey, so kalau kat sini 5.5 5.5 kat sini So kat sini 4.5 Okey, so bermakna koordinat dekat sini Okey, mestilah 10 kan Koordinat rumah Zaim So, X dia negatif 10. Okey, Y dia. Oh, kenapa cikgu cari kat sini eh? Okey, sepatutnya cikgu ambil direct je 10 tu. Negatif 10. So, Y dia cikgu kena carilah. Kalau Y dia, X dia kosong. So, Y dia ialah 9. So, koordinat dia 9. So, senang je. Cikgu ambil direct je sebab dia satu markah je. So, negatif 10, 9. Okey, so 1 satu markah settle. Okey, untuk soalan B, tentukan persamaan garis lurus yang menghubungkan rumah Zaim dan Pasar Raya. So kita nak persamaan garis lurus kat sini. Okey, persamaan garis lurus y sama dengan mx tambah tambah c. First kali kena cari kecerunan dia dulu lah. Okey, kalau ada persamaan macam ni, y sama dengan So, 2x bawa pergi sebelah. So, tolak 2x tambah 9. So, negatif 2 ni ialah kecerunan dia. Ha, tu paling mudah sekali. Okay. So, kecerunan dia kita dapat negatif 2. So, y sama dengan negatif 2 x tambah tambah c. Okay. So, sekarang ni kita kena cari koordinat dekat mana yang ada. Kita nak masuk nilai x dan nilai y. So, kalau pelajar confirm dekat sini betul jawapan dia dekat sini ha kita masuk kat sini je x y so y dia 9 negatif 2 x dia negatif 10 tambah c so 2 darab 10 20 9 tambah C Jadi C dia kita dapat 9 tolak dengan 20 Negatif 11 Okey, bila dah dapat C Kita salin balik dalam persamaan y sama dengan negatif 2x tolak tolak 11. Okey, ni ialah jawapan dia. Okey, biasanya kalau soalan macam ni, dia akan pergi 3 markah. Sebab kecerunan dia 1 markah. Okey, nilai C 1 markah dan jawapan akhir dia 1 1 markah. Okey, kita tengok. So, 3 markah dibagi dekat sini eh. Okey, so Ha, itu saja daripada cikgu untuk part yang pertama. Cikgu harap video cikgu membantu. Boleh komen. Okey, boleh komen di ruang jawapan lah. Okey, di ruang komen di YouTube tu. Okey, dan boleh uh, request soalan mana yang pelajar minta cikgu buat. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum.